Hai korang, kali ni I nak buat cucuk udang yang serius sedap gila. Ha, korang kena share tau dengan kawan-kawan. Jangan lupa subscribe channel Take One TV. Cucuk udang version I ni memang wajib. Wajib ada kucai. Next, daun bawang, bawang besar, telur ayam, kubis, garam secukup rasa and gula sikit je. Untuk tepung gandum, I guna brand Chuck Brostow dalam 2 cawan. Udang dalam 10 ekor. Sedikit serbuk penaik. Dan air. Air ni I guna air yang betul-betul sejuk. Okay, first I nak bersihkan udang. I jumpa cara ni dekat Facebook. Dia ajar bersihkan udang guna garfu je. So, I pun nak try lah. Okay, mula-mula buangkan kepala. Then, masukkan satu je bahagian bercabang ni dekat bawah kulit udang. Slow-slow gerakkan garfu ni menghala ke ekor udang. Tanggalkan bahagian kulit ni. Ha, buang tahi tu. Nampak tak? Udang ni dah bersih dan tak ada tahi dah. Next, I nak potong sayur. Dan kucai ni kan, kalau tak ada, memang I tak boleh buat cucu. I akan cari sampai dapat. Okay, potongkan je kasar macam ni. Dan kucai ni akan buat cucu kita jadi lagi rangup. Okay, ni daun bawang. I suka letak daun bawang sebab rasa and bau dia sedap. Next, bawang. Bawang ni pun wajib. I memang suka letak bawang banyak-banyak dalam cucu sebab cucu tu akan jadi lagi manis. I potong kasar. Okay, ada sebab tau I potong kasar-kasar ni. Sebab I nak banjuhan cucu ni dia ada texture. Nanti bila goreng memang jadi lagi rangup. Alright, kubis. Kubis ni I tak pakai banyak sangat. Kubis ni pun penting tau. Kalau tak ada nanti cucu tu lebih rasa tepung je. Yes, cucu yang I nak buat ni memang bukan sekadar cucu tepung. Udang pula, I akan potong 2 sebab nak bagi banyak. Serius, cucu udang ni memang tak cukup kalau buat sikit-sikit. I seorang je makan 10 ketul. Nampak tak? Ada kubis, udang, bawang and daun kucai. Kalau ada toge, I akan letak juga toge. Next, pecahkan telur. Lepas tu, masukkan tepung. Masukkan sikit-sikit eh. Masukkan air sikit. Dan kacaukan dulu. Kena adjust bancuhan ni supaya dia jadi agak pekat tapi tak kering. So air tu pun memang kena masukkan sikit-sikit. Kemudian garam secukup rasa. And gula sikit untuk bagi balance.
baking powder sikit. Okey, ni last. Ni memang tips bagi lagi sedap. Perahkan sikit jus dari kepala udang ataupun otak udang. I pakai dalam 2 kepala je. Jangan banyak-banyak tau. Then, biarkan bancuhan ni dalam setengah jam sebelum goreng. Make sure api korang betul-betul panas sebelum goreng sebab nanti cucu ni makan minyak. Alright, next tips nak bagi lagi rangup, korang jangan buat cantik. Jangan nak buat bulat-bulat lah, tak payah. Biar je rupa dia huru-hara. So, balik-balikkanlah sampai both sides tu dia keperangan. Dah siap. Ha, nampak pun dah tahu rangup kan? Tu sebab saya cakap semua bahan kena potong kasar-kasar. Sebab saya nak rupa cucu tu jadi macam ni. Okay, selamat mencuba. Kalau korang ada tips atau resipi cucu yang lain, bolehlah komen dekat bawah. And jangan lupa subscribe Taiwan TV untuk lebih banyak resipi yang best dari saya.